قال الشيخ الإمام الغزالي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه: والفرق بين قوله وبين قول الشيخ الأول أني أقول de bicara masalah syukur. Nah, asal de bicara masalah puji dan syukur. Awal dulu dia tanya apakah hakikat puji dan syukur dan makna keduanya. Lepas tu dia tanya satu lagi, dan apa hukum keduanya itu. Sebelum pergi ke hukum tu, syukur ni apa hukum, wajib ke, sunat ke? Begitulah puji, wajib ke, sunat ke? Belum nak pergi pada hukum, apakah hakikat, apakah diri puji dan syukur, makna keduanya tu. Ada bercakap waktu tu. Nah, ada pun dulu Imam Ghazali nakal daripada guru dia. Dia kata haza muqtada kalami syekhina. Lepas itu haza muqtada kalamu. Tak ada perhati ke. Maksudnya kalami lah mudhafilah. Haza muqtada kalami syekhina rahimahullah baiki barisa. Dia kata dulu wa amma syukru fatakallamu fi ma'nahu wa aktsaru. Fa'ani Ibn Abbas radhiyallahu anhu ma, dia kata syukur tu ialah at-ta'atu bi jami'il jawarih. Ibn Abbas tafsir kata syukur tu ialah taat dengan semua anggota bagi Tuhan sekalian alam fi sirri wal alaniyah. Tu Ibn Abbas kata. Lepas tu Imam Ghazali kata, dan kepada seumpama kata Ibn Abbas lah telah berjalan oleh ba'du masyayikhina. Dan mana dia kata? Asyukru huwa ada'u ta'ati fil zahir wal batin. Syukur-syukur tu menunaikan segala ta'at pada zuhir batin. Zuhir batin hati. Ya pasilah tu. Kemudian lepas pada dia kata belah tu, dia rajak pula kepada kata syukur itu ijtinabul ma'asi. Dia kata gitu pula. Menjauhkan segala deraka kepada Allah tu. Zahir dan batin. Zahir tidak kerja maksiat, batin hati pun tidak kerja maksiat. Belah mana maksiat hati? Takabur maksiat hati. Apa dia ujub? Masalah. Ongkoma. Tomo. Itu buat-buat sifat mahmud. Apa dia mazmumah tu. Panggil syukur tu menjauhi segala maksiat zahir batin. Tu hak ba'du setengah-setengah guru Imam Ghazali kata. Ada pun orang lain kata syukur itu ihtirah, iaitu kawal, beringat, jaga anikhtiari ma'asillah, dari usaha mengerja maksiat. Mana beringat? Ni kata menjauhi, nampak tak ada jauh tu. Lalu tu engkau beringat, engkau kawal, engkau pelera atas hati engkau, ala qalbika walisanika wa arkanika, hatta la ta'siyah, sehingga engkau tak derakakan Allah Azza wa Jal isyai'in min hadith salasah biwajahin minal wujuh. Sudah tu dia kata wal farqu baina qawlihi, dan bermula farak di antara katanya nya sya tulung ay qawli ghairih. Farak antara perkataannya perkataan ghairihi, ghairi ba'di masyayikhina. Tak ni lah kata asyukru al-ihtirah. Farak antara perkataan ni wa baina qawli syekhil awali, dan antara perkataan syekh hak dulu. Antara perkataan syekh hak dulu, iaitu kata ba'di masyayikhina tadi. Dia kata apa? Syukur itu ada uta'at fi zahir wal batin. Apa farak antara perkataan ni dengan perkataan dulu? Faraknya annahu bahwasanya asyekh taniyah, iaitu wahuwa ghairu ba'di masyayikhina, ja'ala lihtirasa, menjadi ia asyekh tani turut bagi mana syarah tu, ia menjadikan ihtiras. Ihtiras itu bagaimana hifz, kawal, beringat, jaga, pelihara tu, menjadikan ihtirah tu makna musbatan,
makna yang diisbatkan bukan makna nafi dak. Ya zaidan yang lebih ya tambah ala lijtina bi anil ma'asi, lebih tambah di atas menjauhi dari maksiat. Menjauhi maksiat tu suku. Kawal tu suku. Hak kata ayat kedua ni syukur tu al-ihtiras an ikhtiyari ma'asi. Makna kata hak kata ayat kedua, syekh kedua yang ni rai rubak di masa yakina menjadikan ihtiras tu satu makna yang diisbat bukan makna yang menapi, yang lebih di atas menjauhi daripada maksiat. Wa amma lijtinabu anil ma'siyati, adapun menjauhi dari maksiat tu ma huwa, tidak ada ia manafi tu yang dalil illa belakang ma huwa, sebab dia terpesil syarah ai laisa, arti syarah tu manafi tu ma huwa ai laisa huwa rajak mana zalika lijtinabu, dia terpesil dua dah tu, terpesil dengan dhamma tu sekali dengan manafi. Ma huwa ai laisa zalika lijtinabu, tidaklah ia ni, tidaklah itu menjauhikan tu illa alla yaf'ala, malaikat bahawa tidak kerja ia ayil abdu. Ni syarah kita tu dah letak dhamma maklum minasiyah dia panggil, reti daripada halaman. Malaikat tak dikatakan menjauhi, malaikat bahawa tak kerja ia hamba al-maksiyata ke maksiat inda dawa'iha, tak kerja maksiat di sisi perkara-perkara yang menyerukannya. Perkara yang menyeru pada maksiat ada tapi tak buat, ha tu orang panggil apa? Tu panggil ijtinab lah tu. Ada apa ihtiras tu, mana kawal sokmo, tak kira ada dawa'in tak ada dawa'in pun duduk dalam beringat sokmo. Ha tu dia panggil ihtiras, beringat daripada maksiat. Baik hati, baik lidah dan baik anggota kaki tangan, beringat tu panggil ihtiras. Ada pun ijtinab tu ketika ada dawa'i. Dawa'i ketika ada dawa'i, misalnya nyemari ingin kepada maksiat, tak ada ada dawa'i lah. Nafsu nyemari ingin, apa nafsu ingin tu kita pun tak buat. Tu panggil ijtinab, menjauhi. Salah pergi kot tu ingin pung pusing kot ni, tu menjauhi panggil lagu tu. Ala aku lihat dua-dua panggil syukur, syukur nikmat belaka tu. Sebab nak jaga nikmat Allah Ta'ala. Kalau kita turut dawa'in siap, makna kita tak syukur nikmat. Bila kita menjauhi dari maksiat, harapan kita syukur nikmat Allah. Itulah di antara. Nah, wala yakunu fi nafsihi, dan tidak ada di pada dirinya makna muhassalan. Tidak ada pada dirinya, pada diri abdi, tidak ada makna muhassalan, makna yang dihasilkan, yakunul abdu bihi mustaghilan, yang jadilah hamba itu, kita boleh pakai yakun mana yasiru tapi syarah tak ada, tak ada siapa tu. Yang jadilah hamba bihi ay bizalikal makna, isyarat kata yakun tu jumlah sifat pada makna lah. Dia boleh bawa ha pada zaman mustati muhassalan, kembali pada makna, tu nak risau kaedah ya tu, makna tu kelik sifat lah. Yang jadilah hamba bihi, dengan sebabnya, dengannya ay dengan bizalikal makna mustaghilan, yang bermasyghul, dia baru kita panggil masyghul ni bersibuk, berbimbang hati dengannya, tidak. Tu mana kata syukur. Wa anil kuprani mu'tasiman, dan daripada kupur, sini kupur gugu syukur tu lah, kupur nikmat, kupur nikmat lawai dia syukur nikmat. Haksa lagi hak kata, haksa lagi kupur ugamu hak lawai iman hak tu. Innal ladzina amanu lawai dengan innal ladzina kafaru, tu kupur, kupur lawai iman tu kupur ugamu. Adapun kupur lawai syukur ni apa panggil tak terima kasih ke nikmat tu, apa panggil kupur juga. Kupur ni dipakai kepada orang Islam. Kita tu hari nikmat banyak, kita tak terima kasih ke nikmat, nyawa kita joli, kita
diraka ke Allah. Rupanya kita ni kupur, boleh kata kafir boleh. Tapi kafir nikmat. Tapi waktu keliru sikit lah. Tak patutlah kita nak kata kafir korea selah. Sekalipun kita murak kafir nikmat, tapi tak boleh. Ya, kerana wahai kita nak pergi kot ni. Waham tu. Ada waham dia panggil. Tengok Tuhan kata, la in syakartum wa la in syakartum la azidannakum. Faham mukabir dia? Wa la in kafartum. Atau kafartum mukabir dengan syakartum. Tu kata kupur lah wa syukur. Maka inilah jumhur ulama tangguh dalam hadis kata, siapa-siapa tinggal sembahyang dengan sengaja, maka sungguh kupur terai-terai. Dalam hadis katakan, man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jiharan. Kalau pakai zuhir tu berat nak supa kok balik. Tengah-tengah pendapat kata kupur agama, orang tak semaya dengan sengaja. Bina daripada situ dia kata tak ada kena qada tu. Pasal apa? Pasal kupur. Kupur apa? Kupur agama. Tu berat. Tapi jumhur banyak tangguh hadis tu kata kupur nikmat. Siapa tinggal akan solat hal keadaan ia sengaja, bukan terlupa dah, bukan jenera dah, bukan tak tahu dah, tahu kata wajib mayat, tak semayat, kerana tak mayat terlupa dah, ada terlupa tidur tak jaga dah, jaga dah, kerana tak mayat malah segar misalnya, faqad kafara, maka sungguh kupur lah ia jiharan, terai-terai, bukan kata sulit dah. Allah, kupur apa tu? Mujung ulama dok khilaf. Kalau ijmak ulama kata kupur agama, kata maya pakai bukan agama mukmin haludah. Nauzubillah min zalik. Tapi ada pendapat kata kupur agama dah. Tu. Nah, jumhur kata kupur ni. Mahani kata kufran sini wa anil kufrani mu'tasiman atah pada kata bihi mustaghilan. Yakunul abdu bihi mustaghilan wa anil kufran yakunul abdu anil kufran mu'tasiman. Dan bahawa tidak ada pada diri hamba tu makna yang dihasilkan, ia jadi hamba dengan itu makna tu ia bermasyhur, dan jadilah hamba daripada kupur nikmat mu'tasiman. Namanya orang tu orang apa? Mu'tasiman ni mana orang yang terpelihara lah darinya. Mu'tasim ambil daripada asamu minni pelihara kawah muqtasiman, ia terpelihara daripada kufur nikmat. Tu bila ada syukur tadi lepaslah daripada kufur nikmat. Waqala syaikhuna, dan berkata oleh guru kami, guru kami ni bila itlak kena kepada dia Abu Bakar Al-Warra rahimahullah ta'ala, Tok Guru bagi Imam Ghazali. Bila dia itlak dari kitab minhak dia ni, Tok Guru tersawuf Abu Bakar Al-Warraq. Dia kata, telah kata guru kami rahimahullah ta'ala, dia kata, inna syukra, bahawa sesyukur tu gapawi, terima kasih tu gapa, ta'zimul mun'imi, membesarkan tua yang beri nikmat. Itu dia. Tapi tu dia agama mana-mana, kok orang ada agama ya pandai terima kasih kok orang buat baik. Tapi dia silap dia segi akidah pegangan dah. Semua tu jiwa orang terima kasih. Hatta siapa kau menata pun, dia hajar siapa nampak dia buat cara terima kasih angguk-angguk kepala. Nah, ambil lagi tu dia hajar monyet, kok orang dah. Monyet nak spore dah tu bos luar jin bagi dia dan majak. Beli barang boleh, pandak majak penata tak menata ni masya-Allah, ya ajar pandak. Bila boleh pergi beli tengok anjing dah, dia beli dah bagi duit ke dia berharga gatun tekak di hola surat kedai mek tengok pah bayar tambah ya tengok. Kalau tambah tak kena sudah mesti tu hari dia tak ada belak apa. Nah, Tuhan kuasa. Itu dia. Baik. Kemudian nak rakyat kata kan? Nak rakyat kata semua makhluk ni dengan sendiri dia terima kasih kepada Tuhan dia. Tapi mengikut cara benda lah. Kita hak berakal ni, terima kasih cara bahasa mana? Menantai tak berakal, dia terima kasih juga. Kalau gitu makna syukur-syukur tu, ta'zimul mun'imi, membesarkan yang beri nikmat, membesarkan yang beri nikmat kunia'at.
mun'in hakikat siapa dia? Allah Ta'ala lah. Ha, kelebihan hakikat al-mun'in hu Allah. Kalau kira cara zuhir, kita nampak siapa wak baik dengan kita. Si Khalid tu mari hadiah bagi kita, mari beri bagi kita, kita pun jazakallah khairal jazak, doa wik dia. Terima kasih kaliman hajjah, terima kasih. Siap pula kata kapkun ma tu. Bukan kapkun saja ma. Oh, ya tak banyak. Terima kasih banyak. Melayu kita berlaku tu. Terima kasih banyak. Arab pula syukran. Nah, Rudu kata syukriya, syukriya. Ya lah lah tu. Rudu kata thank you, thank you. Dia lah lah kata ucapan tu. Tu payah nak ayat tu nak. Nak ayat kata pesing manusia saat ni tu bila orang buat baik dia suka hati. Bila suka hati tu, tu baik kelimah-kelimah yang menunjuk atas. Suka dia serenak. Tapi silap ajar tu kita berdoa lagi. Semoga Allah Ta'ala berkat harta muhadu ada lagi tu. Tu dia. Nah, maka itu setara makhluk kita terasa terima kasih. Apa kata kalau kita silap klik hakikat siapa buat baik kita? Allah lah tu. Dia capok ke hati orang tu berasa nak beri. Dia capok ke hati orang tu berasa nak beri kita. Kita nak pergi jumpa dengan sains. Tidak pergi saja lah. Nak pergi jumpa dengan sains. Tak lama tak jumpa. Bawa lah apa yang patut pada tu. Tu dah capok lah tu. Berasa nak pergi jumpa bawa barang pergi. Ada mau mai jumpa bawa barang. Lalu tu doa pada ni. Dan klik pada Allah Ta'ala. Syukur Allah Ta'ala. Tu syukur. Ta'zimul mun'im. Ala muqabalati ni'matihi, atas membetulikan nikmatnya, nikmat mun'in. Banyak kita dok guna kelimah Arab saja. Nah, syukur nikmat dia kecaklah tu dah. Tu dia membesarkan akan yang memberi nikmat di atas membetulikan nikmatnya ala haddin, atas had sakat, itu bahasa kita sakat had yang yamna'uhu, yang menegah ia hak tu akannya anjafa'il mun'imi, menegah dari kita panggil apa jafa', jafa'il mun'imi wa kufranihi, atahat yang menegah ia akannya daripada jafak. Jafak ni asal-asal makna jafak ni kita panggil apa? Kekasaran tu lah. Tak suruh kekasaran hati. Itu jafak asalnya. Wa kufranihi, dan daripada kufurkan. Takut apa? Atahat yang menegah ia akannya daripada jafak ilmu na'imi wa kufranihi. Kita nak panggil tak serah je kena pergi ke mana. Makna adami dia panggil. Ya ada pesen satu kelimah bila terpesi makna dia pergi ke mana adami. Tak serahnya. Tak serahkannya. Dan kupunya. Kupukan mun'in. Walau kulta ta'zimul muhsini ala muqabalati ihsanihi la sahha ayyakuna minallahi asyukru lil abdi. Kalau kata gitu fahasanun. Ini agak jali ni. Kena sekat tu dululah. Sama. Allah. Alhamdulillah.